menipu, menyamar, menyapu bagai-bagai kentang. Oh, sampai dulu kan, Bi? Oke, Drex, tak ada weapon. Nice. Kenapa dia bagi aku sniper nih? Nah kau. Drex, aku tak ada weapon, Drex. Aku ada nih shotgun. Wah, one hit, Drex. One hit M24. Nice. Watch out. Let's go, Drex. One more, Drex. Ini. Drex. Dah. Nice. The last one. Bot aja. Ya. Bot. Tak ada weapon deh. Biarlah dia. Tuh ada laptop. Wah. Nih. Habis. Hampir je aku tusun. Tapi power sio Ryzen. M24 anjir. M24 depan-depan ya. Gila lah, Bi. Depan-depan itu. Mana itu bot? Ini ada laptop. Laptop. Nih, laptop udah ambil ya. Udah aku ambil. Gila power dah. Hey. Nah, Ryzen the best sniper. Ciao, tak lah. Paling oke lah Ryzen ni. Memang idol. Tak mati 2 hit. Mau kemana kamu? Nanti ada yang nunggu kita nih, Bi. Di St. Martin. Pasti. Kan? Ada weapon aku. Kau mau UMP kah? Only M24. Bila UMP deh. Okay. Bella ciao. Nananina. Wih, ramai datang tuh. Bot. One hit. Knock di mana, Bi? Knock tu. Di atas ni ada satu lagi. Mark the location. Udah knock itu sama aku. Oh iya. Power tak gila. Tahu lah saya di mana. Satu lagi depan aku rasanya. Anjir, nunggu kita. Bella ciao. Oh, dia revive. Ngapain kamu di Bandung ini? Wih, langsung ke belakang dia. Tak ada, dia punya senjata hebat pun. Ini ada IKM nih, kau mau gak? Mau. Ambil. Cakap different squad tricks. Yang di atas nih, tak nak push lah dia. Aku punya ide deh, Drex. Headshot dia tuh, di atas tuh. Tunggu, Drex. Oke.
Ni aku push ni lah. Geram pula aku ni. Oh, depan aku ada satu. Oh, very low. Astaga, I'm safe, bitch. Ya, I'm safe, Rex. Okay. Ih, watch out. Dia nge-push, dia nge-push. Watch out. Smoke dulu deh. Oke, aku ke bawah, Rex. Dia sendiri kayaknya. Ada step pun. Dia nge-bomb. Smoke, smoke. Udah. Atas ada. Drek, drek, atas, drek. Gak ada smoke lagi kan? Kok ada? Yap. Oke, okay, stay calm. Iya, santuy, santuy, santuy. Langsung aja nih. Wih, very low. Dah headshot ya? Aku dah headshot. Nice. Paling OP lah Rezan. Kam, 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 kam. Stay kam. Satu squad. Ya, ya, ya. Bisa, bisa, bisa. Bisa, Zen. Bisa, Bi. Bisa. Bisa. Tenang. Hai, tenang. Santai. Santai. Ada smoke tuh. Udah push kah? Ya, udah. Anjing. Dream snap di mana-mana. Ya. Empat kali mereka nge-push. Mana sih? Oh, di bawah situ. Tiba Ramadan tiba. Marhaban ya Ramadan. Marhaban ya. Ih, banyak player tuh. Kita ada motor nih. Mereka tak nak lawan kita, Drex. Dia push, dia nak push, dia nak push. Iya kah? Iya, yeah, iya. Yeah. Dia buat jalan smoke. Tak lah, only buat cover diri dia. Oh, headshot. Mark the location. Bisa push ni, aku rasa ni 2 atau 3 ni orang. Push, push, push yuk. Ayolah. Mati. Lah, satu je. Beraninya dia. Oh, ada Drex. Watch out. Pick aduh, aku lihat. Different squad, soalnya memang tadi ada 3 squad. Oh. Oh iyalah, iyalah. Nembak kita tuh. Oh, sebab tuh dia smoke. Di mana yang nembak? Di arena. Salah di kasino itu. Anjing, dia pakai wind dia nembak aku. Oh, nembak kau ya? Ya. Yeah. Oh. Red zone hanya mitos. Oh, aku lihat Drex. Pakai UMP tembak aku. Di ni. Gas station. Di depanku pun ada nih. Apa di broken wall tuh kah? Watch out. Rumah. Oh, rumah. Aku ada motor nih. Thank you for the star guys. Jom. Ada yang naik mobil belakang kau, Bi. Hai. This friend squad kah?
Rata. Rata. Itu gas station enggak itu? Enggak tahu, dia dari arena. What? Yang pakai UMP udah mati enggak? Mati. Gila lah. Astaga. Ayah, kenapa lah? What happened to you? Orang-orang. Takut. Kasih paham, Drex. Ku cover ya, Bi. Aku try push. Really? Ya. Yeah. Ku cover aja. Susah, Drex, sumpah. Yolah. Mereka di atas semua. Kena waktu dah tu. Aduh, sudah. Nice. Ryzen tak pernah mengecewakan. 3 knock tu dah tu. Lagi last guy aku rasa. Oh ya, di atas yeah, lagi revive. Sinilah. Nice. Kau settle aja dulu. Ayo bi. Nice. Gila. Paling my brother. Paling gila, paling OP lah. Ayah. Tak ada lah. Memang gila. OP lah. Kalau ada Ryzen, percaya aja sama dia punya cover. The best of the best. Drex OP lah. Nahan betul lah dia. Betul lah. Mana lagi aku rasa ni depan. Yalah. Oh, mati ya. Nice. Depan kau kan? Last. Beda squad. Ya, yeah, depan kau di depan ni kali. Mark the location. Nice. Belum habis. Oh, sini masih knock nih. Belum. Mark the location. Last guy di sini, di sana. Come Drex. Aku pikir udah habis. Bunuh aja, Bi. Kenapa lah dia begitu kecil? Ah. Mau bunuh juga dia. Gak apa-apa. Satu tuh sudah lo tuh. Ya, macam ada slope. Gila lah, B. 24 kill.
24, 25, 26. Gila lah. Lah, lu rupa habis track sumpah. Tu body banyak tu. Sniper aja. Belum dah habis. Kiri ada kan? Ada satu orang. Oh, zona di dia ni. Sniper aja ini anjir ni. Mati kepala ni kalau kena sniper. Pom. Rata. Paling gila lah Ryzen. Oh my god. Memang gak ada obat. Obatnya gak ada. Kali 3 gak enak kali sekarang ya. Ya. Pakai dedon aja. 37. Wow. Banyak juga kita jumpa orang ya. GG. GG WP.